Ya Allah. Sakit tengah perut aku. Dah. Korang baca tak caption I? I tengah dalam keadaan nervous, dilema dan terkejut. I tak tahu sama ada. Ya Allah, hari ni I dah balik tau. Lepas tu, tahu tak apa cerita? I buka tag. Buka tag kat tangan I. Buka tag kat kaki anak I. Lepas tu I tengok-tengok, kenapa nama lain, nama ibu lain. I terus ke hospital. I tak tahu nak buat apa ni. Dah lah anak kedua I kena macam ni. Ya Allah. Guys. Seriously. Ya sayang, tak nampak pun. I tutup muka. Ambil jap tu je. Sekejap ni, Daisy tengah dengan aku sekejap nanti. Weh, tag nama anak bawa balik sekali tengok lain. Ni bukan drama eh. Ni macam I terkejut sumpah demi Allah. Terkejut gila. I tak tahu nak cakap macam mana. Boleh possible ke tertukar tag ke memang tertukar anak? Serius lah, tak Weh, sumpah weh, serius. Tak, I memang, I tak tahu nak cakap macam mana. I'm speechless right now. I'm speechless and I tak tahu nak cakap apa. Ya Allah. Allahuakbar. I tak tahulah. I tengah call hospital ni. Kalau I perlu datang hospital malam ni juga, I nak pergi juga. Sebab, ada tak siapa-siapa lain? Masalahnya, okay, masa lepas I beranak, tu, Tak Daddy. Lepas beranak kan you ada ambil gambar kan? Nurse ada ambil gambar. Ambil gambar kita orang lah dengan baby. Tak tahu. Hospital mana sis? Watana sis. Oh my god. Yes, I call hospital. I tanya dengan dia. Dia masih belum lagi. Aku seram. Serius weh. You all faham tak perasaan apa? I dah breastfeed dia. I dah bagi susu semua. Subhanallah, I tak tahulah. I tak perasan langsung tag kat kaki dia. I balik, I buka tag. Lepas tu, I tengok nama lain eh. Nama bukan nama I. Okay guys, look at this. Kejap. Nama Diana Hanani binti Abdullah. Baby boy, memang betul baby boy. Tapi date of birth bukan tarikh I lahirkan anak. Ya Allah, aku tak serasa sejuk eh. Okay, ni tangan aku dah menggigil lah ni. Okay, dia punya date of birth dia pada 10 bulan 6. I lahirkan anak I 11 bulan 6, geng. I lahirkan 11 bulan 6. Lepas tu tengok masa lahir pun tak betul. Ni 3 petang. I lahirkan anak I 2 pagi, geng. Ya Allah, I tak tahulah nak cakap. Sama ada tertukar tag atau tertukar anak. Huh. Wih, mana anak aku weh? Wih, mana anak aku? Anak tertukar ni. Anyone? Ya Allah, dah jadi anak susuan. Exactly, dah jadi anak susuan I. Patutlah dia pelik. Usually dia potong tag waktu masih kat hospital. Allah, semoga semuanya okey. Allahuakbar. Automatik jadi anak susuan I eh. Tukar anak ke? Ya Allah, anak aku kat mana? Weh. Sebab tu, lepas I beranak, I tanya dengan husband I tau. Bila dia bawa baby masuk bilik, I tanya. Yang anak kita ke ni, apa salah lain? Surat suami I cakap, betul lah. Tak. Sebab bukan I tak tengok. Masa I balik tu, I tengok kat katil baby. Memang nama I. Tapi
I tak perasan dekat kaki. I tak perasan dekat kaki. Allah, I dah call hospital. I dah call hospital. Yo, baby lain. I tak perasan langsung. Ah, betul kan? Tag dia pasang, lepas bersalin dia pasang kan? So, ni memang baby tertukar betul tak? Ah, kacau anak tertukar. Ya Allah. Allahuakbar, sama hospital sis. Masya Allah. Apa yang patut buat lah? Dah, I dah call hospital. I tengah tunggu. Tak, betul. Selalu I tengok dah drama anak tertukar. Sumpah, I tak tahu benda ni jadi dekat I. I macam speechless. I macam speechless. Honestly, I'm just speechless. Because lepas I bersalin, I bawa baby, baby diorang bawa masuk bilik, tengok, I tengok. Lepas tu, I tanya suami tau. I tanya dengan suami I. Sayang, ni betul ke anak kita? Lepas tu, macam husband I kata, ya. I tengok. Sebab I tengok kat katil nama I. I tak tengok kat tek kaki, geng. Mak dia, mak dia tak buka tek kat kaki. Yang ni, yang ibu yang Diana Hanani ni. Kena pergi hospital balik. Then nanti dia akan check. Rasa tertukar baby. I ada ambil gambar. Lepas tu I ada tengok je compare. I pun macam tengok lain. Sumpah I tengok lain gambar. Tahu tak baby masa I lahir tu 2:36 pagi 11 hari bulan. I lahirkan baby, I memang tanya berapa berat baby. Dia cakap besok baru dia akan update berapa berat baby. Lepas tu besoknya dia update dengan I berat baby 2.3. I terkejut gila. Asal kecil aku rasa macam aku beranak besar. Tapi aku macam diam lah sebab kita beranak kan kita tak tahu apa kan lepas tu. Selalunya nurse akan check. Lepas bersalin nurse akan pasang tag tu terus ke anak. Lepas ni hati-hati tau. Semoga sabar. Ya Allah, ya Allah. Weh, aku tak tahu nak cakap macam mana weh. Korang pernah tak lalui benda ni? Sumpah takut weh. Dia boleh live dulu sebelum pergi hospital. I dah call hospital. I tengah tunggu jawapan. I tengah tunggu jawapan hospital. Sumpah demi Allah, yes. Masa saya dapat je baby, pertama soalan tanya suami I. Yang sini, sini. Sini lah, orang ramai nak tengok ni. I tanya you soalan kan, I tanya sayang ni anak kita ke. I tanya dengan you, banyak kali I tanya betul ke ni anak kita. Aku macam tengok je. Patutlah Adam tak nak dah lari. I tak tahu nak nangis ke, nak ketawa ke, tak tahu, confused. Aku confused, aku tengah macam dalam dilema weh. Aku tengah dalam dilema, otak tengah blank. Sumpah, anak tertukar. Lahir, dah datang-datang ke rumah, aku tak tahu anak aku ke tidak ni. Sebab tag semua nama lain. Hospital swasta kan? Takut anak awak pun dah. Ya Allah, anak. Of course, anak I mesti dah keluar. Sebab apa? Dia lahir 10 hari bulan 6. Anak aku kat mana weh? Anak aku kat mana weh? Weh seram weh. Nanti jadi macam cerita puteri yang tertukar kan. Semoga dipermudahkan. Ya Allah, macam selalu kita tengok kat drama kan. Subhanallah. Sayang, kesian awak ya, Mami. Mami pun tak tahu nak cakap lah, Wak. Macam mana ni, Wak? Hospital buat apa ni, Wak? Awak anak Mami ke tidak? Mami tak tahu. Tapi apapun, awak anak susuan Mami dah. Mami dah susukan awak dah. Kalau I pergi hospital cek lagi kan kena tunggu lagi. Balik hospital cek DNA minta kepastian. Sayang call hospital lah lagi. Dah berapa kali dah? 3 kali dah dia call hospital. Jangan stres Siti. I tak tahu nak stres ke, nak ketawa ke, nak gelak ke, nak dilema ke, tak tahu. Sekarang ni I tengah blank sebab benda ni macam tak tahulah nak cakap, tak tahu nak cakap. Subhanallah. Naluri ibu boleh rasa. Kalau nak cakap pasal naluri, saya masa first baby datang, saya tanya dengan suami, betul ke anak kita? Siapa tu? Dah call hospital, saya tengah tunggu. Hospital mana? Hospital dekat Shah Alam yang. Bismillahirrahmanirrahim.
Kuat sangat susu. Tu pun satu hal. Anak I dulu, si Adam tak mahu menyusu. Ya Allah. Patutlah mama pun tengok lain. Mak mentua I pun tengok. Kenapa matanya lain? Gambar dalam gambar lain. Cuba mata yang sana macam full. Ramai orang cakap lain tapi tak perasan betul tak? Tak, memang ramai orang cakap lain. Sumpah. Ramai gila. Masa I tengah video call dengan family terdekat, semua kata kenapa lain? Kenapa lain? Lepas tu tapi kita tak boleh nak cakap apa sebab baby. Gambar baby kan lebih kurang sama kan? Pergi hospital terus. Semua kata pergi hospital terus. Jap. Dik. Salah. Akak tak tahu, Dik. Anak aku tu bukan, Dik. Tolonglah. Adik, nama maknya ni Diana. Kau Diana. Kau suruh aku call Diana pula. Tak, ya, anak aku mana? Rasanya diorang tengah cari. Tahu. Pergi hospital balik semuanya, semua. Saya akan pergi hospital selepas dia bagi tahu saya jawapan. Sebab dia kata dengan saya tunggu jap, dia nak double check. Sebab baby tu dah balik awal sehari. Ya Allah, apalah pencaturan Allah tu kan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Subhanallah, tak pernah terjadi dalam family saya macam ni. Balik-balik rupanya anak tertukar. Kalau hospital kerajaan sebelum keluar dia akan apa? Check DNA eh. I pergi ke hospital swasta. Masa tu katil baby memang nama I. Baby of Siti Suriani. Bila I balik rumah, I cakap dengan husband I, yang buka lah kat kaki dia. Ada tag kan, baru perasan ada tag. Lepas tu dia pun buka. Buka-buka dah sebab suami I tak buang lagi tau. Lepas tu suami I baca. Dia pun baca baby of Diana Hanani. Yang kenapa nama lain? Lepas tu kenapa tarikh lahir pun lain? Tarikh lahir 10 hari bulan 6. Anak saya lahir 11 hari bulan 6. Tak, ini memang serius weh. Tak main-main weh. Please do police report. Do I need to do a police report? Pergi je hospital. Semoga dipermudahkan. Jumpa baby cepat. Sabar ya sis. Ya, sabar guys. I tengah tunggu diorang untuk inform I. I dah call diorang 3 kali dah. I cakap lambat lagi ke nak bagi information. I baru dapat tahu tadi. Subhanallah, I baru dapat tahu tadi. Kesiannya baby ni. Mana anak aku? Dah lah baru beranak semalam. Ya, ini berapa bulan? I ni? 12. Hari ni 12. I baru beranak semalam lah. La ilaha illallah. Kira mak budak tu balik semalam. Oh, anak. Sepatutnya dia lahir semalam, dia balik semalam lah. Dia bawa anak ais semalam lah. Sebab takut dia tertukar time tu. Pasal tak bertanya tadi kenapa berak dia dah berak dia hitam lagi tu? Kenapa berak dia tak hitam kan? Mama pun tanya kan? Kenapa berak dia tak hitam? Dia dah start kuning. Kenapa? Apa tanya tadi? Tentu aku cakap tak tahu. Sepatutnya pun memang hitam. Mungkin baik kot. First dia memang dia akan berak dia najis akan hitam dulu. Memang kalau ikutkan memang dia hitam. Tapi hari ni baru kuning. Weh, tahu tak tadi abang saya tanya dengan saya kenapa berak dia tak hitam? Sebab baby baru lahir kan selalu berak akan hitam kan. Kena buat police report supaya pihak hospital mau be alert. Ni kesian baby tu. Mesti dah jadi ibu susuan. Dah, dia dah jadi ibu susuan saya dah. Automatik. Secara automatik jadi ibu susuan saya. Dan anak saya pun tak tahu jadi ibu susuan dekat. Ibu mana tak tahu. Mana anak saya? Nak nangis dah ni. Aduh, anakku di mana? Yang pelik-pelik lah hospital ni. Aduh. Kesian baby. Itulah, kesian baby. Mana your mother? Where's your mother? Ya, sayang, ya. Aduh.
Tadi macam nak ketawa-tawa tapi tiba-tiba nangis pula. Mana anak aku ni? Jap. Guys. Jap guys. Kau tak tahu mana baby. Tak tahu kan. Itulah masalahnya tadi. I rasa macam melenggu, tak tahu nak perasaan macam mana. Tapi sekarang rasa macam aduh. Balik-balik tengok bukan anak sendiri. Anak I kat mana? Thank you. I tengah tunggu pihak hospital call I. Dia cakap apa ni? Sebentar ya cik, pihak kami tengah find out. Nanti kami akan info. Bila dia nak find? Bila dia nak bagi tahu inform? Dia dah mesti dah buat ni. Takkan I dah keluar? Biasanya dah keluar sebab dia lupa. Yelah, dia sehari kan? Sepatutnya dia tak boleh keluar lagi sebab tak cukup ni kan. Yang baby ni dia dah terlebih lah. That's why I pelik kenapa dia tak berak warna hitam. Kenapa baby berak ni? Sebab dia dah duduk kat ni, tempat ni. Baik pergi hospital buat poli report sini kalau betul. Memang betul masalahnya. Hospital suruh tunggu. Hospital cakap suruh tunggu. I pun I memang akan make sure malam ni I nak cari anak I juga. Dia tengah contact. Itulah. That's why Puan Nurisha, I pun kalau ikutkan I tak boleh nak sabar. Tapi I have to wait. Sabar dulu kejap, tunggu dorang untuk update. Cumanya I macam jadi macam cerita dia macam ni tau. Masa lepas I beranak tu, I memang mamai gila. I mamai. Lepas tu, sebab waktu tu I beranak pagi. 11 hari bulan 6. I lahir pukul 2. Pukul 2.36 pagi I lahirkan anak I. Lepas tu I macam dah memang sangat mamai. Memang macam ni, mata pun dah tak larat nak buka. Masa jahit pun I dah tak larat. Lepas tu, besok nurse bagi I rehat. And then besok pagi baru I cakap I nak tengok anak I boleh tak. Lepas tu dalam pukul 8 ke, I think 8 ke 9 macam tu baru dia hantar anak. Lepas tu bila dia hantar anak, the right bila dia hantar anak, dia tanya dengan I betul tak nama ni. Dia tunjuk dekat katil baby tu. So ada baby of Siti Suriani. I tengok lah baby of Siti Suriani. Okay betul lah kan. I cakap lah betul sebab dia tak tunjuk dekat tag kaki baby tau. Dia tak tunjuk kat tag kaki baby. So I pun macam okay tak ada ni lah. Lepas tu nurse keluar, ini I tanya husband I, so, ini memang real tapi I tak banyak cakap tau. I tak banyak luar cakap. I kata yang betul ke ni anak kita. I cakap macam tu. Dia pun macam lain. Lepas tu mana
Anak dia tukar lah, tinggal macam mana nak buat? Anak dia tukar. Lepas tu kat in tak kaki lain. Ya, kita orang semua tengah takut, kita cuma nangis ni. Thank you guys, doakan. Then apa sayang? I tanya dengan my husband. Then my husband yang cakap, dia kata betul lah kot, betul lah tu, daddy tengok. Okay, I pun macam tak apalah. Tapi hati ni ada cakap tau. Lepas tu tak lama, pagi tu juga video call dengan I punya kakak sepupu. Video call dengan kakak saudara I. Pasal I cakap, tunjuklah dengan diorang gambar. I tunjuk gambar yang masa I betul-betul baru lahirkan baby. Lepas tu dia kata, samanya macam anak I yang first. Dia kata, samanya mungkin macam anak I yang first kan. Lepas tu tiba-tiba bila baby sampai, I tunjuk video secara video call. Dia kata, kenapa lain? Lepas tu, bagi tahu pula berat baby 2.31. I macam, kecilnya. Bila masa. Anyone ada pengalaman macam ni tak tertukar baby? Kesannya tengok baby tu, mesti mak budak tu tengah cari baby dia. Ha. Itulah pasal anak, masalahnya I rasa ibu dia dah keluar dulu dah. Sebab ibu dia beranak 10 hari bulan 6. Sepatutnya dia keluar semalam. I keluar hari ni sebab dia kena cukupkan 24 jam. Oh. Siti, kalau hospital government diorang akan buat. Allah sayangnya, sayang. Nanti kita ni ya, kita pergi checknya. Allahuakbar, alhamdulillah, sedawa dia. Perangai pun lain, masalahnya dengan Adam banyak minum, berjaga. Ayah kalau tertukar dengan mak dia Yania, anak orang keluar awal. Macam tak, dia tak cukup ni lagi lah monitor 24 jam. Yelah baby, kalau tertukar. Sebab diorang semua cakap ya, diorang kata ni, diorang kata kalau tu lepas beranak je dia akan tag. Ya, tapi nak tahu keputusan dia kalau report polis pun untuk apa. Kalau tiba-tiba ni bukan boleh saman. Yeah. Kak Intan, ingat tak kita video call Kak Intan? Lepas tu ada Kak Ica kata kan, kenapa lain muka? Ha? Jangan tunggu-tunggu lagi. InsyaAllah. Bawa si Chomi tu ke hospital dan pasti si Chomi you pulang ke pangkuan you. InsyaAllah akan, Allah akan tolong you. Where's my baby? Where's my baby? Ya, ya sayang. Ya, nak cari susu ke? Baby memanglah tak salah ya. Baby ni tak salah. Mana ni baby ni salah, baby ni tak salah. Tu kalau contoh mak kepada budak ni, kalau dia dah balik, mesti dia check tag nama dia. Dia akan call, rasa dia tak nak call. Tak tahu, dia tak perasan ke. Dia pun tak perasan ke maknya. I memang jaga sangat baik. Esok nak apa? Besok I memang dah ada confinement lady jagakan baby 24 jam. I ambil confinement lady dua orang jaga 24 hours for baby and I. Cuma yang buat kai sebab tu, sebab apa? Baby tertukar. I tak tahu mana anak I. Memang boleh saman sebab cuai. Baby pun cari cari ibu dia. Itulah. Baby. I dah tak kira pasal nak sama ke apa. Anak I je. Anak-anak I je. Tak tahu kat mana ni. Ya, tak apa, ada hikmah. Ya, ya.
Okay, kita tenang kejap, kejap. Ayah baby, baby ni kan possible tertukar kan guys kan? Memang tertukar kan korang? Betul tak firasat I? Betul tak you all? Saya Azira, Azira Siti memang tengok dekat katil tu je sebab dia orang suruh double check kat katil. Ha, suruh double check kat katil saja. Dah dah call dah kat Intan, ada call hospital dah kat Intan. Ya sayang. Ha, ya, ya awak jadi ibu susuan Siti Jamumol. Awak jadi ibu susuan Siti Jamumol nanti dah ada gigi pakai white kiss ya. Mana anak mami? Ibu awak mana? Ibu awak mana sayang? Awak cari ibu awak ke? Ha? Cian awak ya? Hmm? Ha? Yo. Dek. Semoga dipermudahkan. Kalau saya pun tak senang duduk mesti nak baby kita. Tak tahu dekat siapa, risau juga. Selalu hospital akan check betul-betul baru bagi bawa balik. Boleh sama dekat hospital, pergi balik hospital tanya baby yang lahir hari yang sama, admission date yang sama. Memang tertukar sebab bayangkan baby tu dah luar 10 hari bulan. So supposed to be mak dia dah balik MSC, baby yang tertukar juga. So your baby tertukar dengan orang yang sayang-sayang you bersalin. This one baby ni lahir 10 hari bulan 6. I punya anak lahir 11 hari bulan 6. Yang ni lahir siang. Anak I lahir pagi. Tengok eh, I show to you guys. I dah nak buang dan tong sampah dah tag ni. Tapi bila I perasan wujud je, wujud juga cerita anak yang tertukarkan. Sabar ya Siti, semoga saya bermunakan untuk Siti dan keluarga mendapat anak kembali. Doakan guys. Tertukar ya Kak Intan? Beza hari Kak Intan? Ya Allah. Patutlah aku dapat anak tu kan, aku tanya. Anak aku ke ni? Ami tukarkan pampers awak ya. Jadi ambil pampers. Ambil tisu jadi. Berak dia dah tak berak hitam dah. Ai tukar pampers baby dulu eh, kesian dia. Berak dah kuning. Dia cakap sini kenapa berak dia tak hitam. Lepas tu dia kata mungkin perut dia sihat kot. Lepas tu bila dah buka tag baru kelihatan. Semoga Allah murahkan urusan Siti. Kita seorang ibu, kita boleh rasa yang anak kita tu atau bukan. Tapi ibu bukan tak tahu ya. Sebenarnya saya doakan Siti cepat-cepat dapat berjumpa dengan baby. Thank you guys yang doakan I. Thank you so much. I tukarkan pampers baby dulu. Siap baby yang. Dah buka tu, dah buka time buka tag. Mami baru perasan. Jadi tinggikan sikit kepala baby. Letak baju tu. Lain. First tu, memang macam Adam kot, sebiji kan macam Adam. Dah 2021. Dah second. Boleh juga jadi macam ni, semoga dipermudahkan. Amin. Itulah tu. Dah 2021 pun masih boleh tertukar. Dia berak siang dia jap eh. Kan, lepas tu Farah pun cakap tadi dia tengok muka lain tapi dia tak berani nak cakap. Dia cakap? Farah? Dia cakap macam tak ada nak muka siapa-siapa. Mak, mak mentua Siti pun datang. Mak, mak pun cakap lain. Tu ada ayah, ayah datang eh? Mak, bapa mentua ayah datang. Oh, bapa. Tak adalah, tak ada tu jiran-jiran sebelah. Oh.
Sekejap ya guys. Nama ibu dia, yes, nama ibu Diana Hanani binti Abdullah. Sian baby sayang. Apa tu I pelik. Kita sebagai ibu kita boleh rasa naluri. I sumpah terkejut sebab benda ni terjadi kat I pertama kalilah dalam hidup I. Anak yang kedua, anak baby second I, yang kedua. Baby memang betul baby boy. Tapi nama ibu yang ada dekat tag kaki dia lain, bukan anak I. So I pun tak tahu macam mana dia orang boleh tertukar pihak hospital, masih belum lagi bagi jawapan dekat Siti. Please I don't know what to do now. I tengah tunggu jawapan daripada pihak hospital saja. Benda nak jadi. Betul. Cuma I risau anak I. I risau anak I. I tak tahu dengan siapa. Lepas tu discharge. Tengok eh. Dia berak kan. Sorry eh. I tunjuk ni. Dia berak. Memang dah jadi anak susuan I dah. Dia berak pun bukan berak hitam. Nampak tak? Baby pun tak berak hitam. Baby memang berak kira dah yellow. Since you came back to the hospital, kenapa ibu baby tu tak call hospital sedangkan dia discharge awal sehari? Takkan ibu tu tak perasan? Macam seram lah. Christina, yes exactly. I tak tahu kenapa the mother tak call. Jom kita pergi hospital eh. Jom. Tak, dia orang kata tertukar ke? Tak. Dia tak beritahu tapi dia sudah datang hospital. Ni dia orang aku dah sudah datang hospital sekarang. Cepat isi. Ni tadi keringat memang nak isi minyak. Macam rasa macam rasa something. Macam something macam ada nak pakai kereta kan. Tak, saya fikir dah malam aku, sebab tak boleh keluar. Ya Allah, kak doakan nah, kejap kak. Saya nak pergi hospital terus. Saya nak tanya dengan pihak hospital macam mana nanti. I akan update dengan you all what happened to my I tak tahulah anak I kat mana, baby kat mana. I rasa risau sangat. Kak Intan, I boleh rasa Kak Intan masa baby mula-mula datang. Sumpah I cakap, I boleh rasa. Kak Intan tengok baby lain kan? Kak Intan pun tengok lain. Dah jadi anak susuan I dah. Sayang, nanti kalau you dah balik dekat your mother, remember tau, mami. Remember mami tau. Mami nak anak mami balik. Okay, nah. Sabar sis. Thank you. Hey. Jadi bawa tag dia. Ni tag dia simpan, nasib baik dia tak buang jadi. Kalau tidak kan, kalau tak tahulah, kalau tak tahu. Sampai anak sampai bila-bila memang jadi anak kita, Daddy. Nasib baik lah orang cakap. Nasib baik Tuhan tu tunjuk tau. Nasib baik Daddy tengok. Mami dah tak perasan dah, Mami. Daddy buat je lah susu siap-siap lah. Daddy buat susu siap-siap untuk baby. Sian. I dah siap beli susu dah apa semua untuk anak tau. Sebab yelah kita baru-baru ni suruh badan belum ada banyak. So doktor kata kalau tak nak elakkan kuning, so prepare. Ya, sayang. Ya. Ini diorang nak pergi hospital. I nak pergi hospital harap, dulu. Harap-harap dia nak sikit. Kesalahan besar hospital adalah wrong baby, wrong mother. Saya sebagai warga hospital memang kesal sangat dengan kejadian ni. Sebab tu nak tahu sangat hospital mana yang terlibat tu salah. Salah tu kesian awak. Semoga dipermudahkan segalanya. You bayangkan eh. Okay, I tak tahu nak cakap macam mana. Siapa yang tahu I beranak dekat mana, you guys akan tahu. Cause the hospital is not the first time I pergi. Hospital tu dah kali yang kedua. Sebab saya dah beranak, ni anak yang kedua. Jadi diorang tak ada apa pun masalah pun. Cuma saya terkejut bila benda ni jadi kat saya. Sebab
Kalau saya tak perasan, kalau saya tak tengok, suami saya tak tengok anak saya tu, saya rasa sampai bila-bila saya tak jumpa dengan anak saya, saya sampai bila-bila akan jaga baby anak orang lain. So nasib baik Tuhan tu tunjuk. Kesian juga kat anak ni, sebab dia cari mak dia kan. Ha. Mak dia pun mesti cari anak dia. Ha. Tak tahulah. Takut mak dia tak cari anak dia. Sayang. Dah anak ni. Anak pergi hospital. You all nak ikut I ke naik kereta? Takut lain I tak ni. Sebab order pun ada tamu tak dia? Huh? My internet connection tak laju ni internet I. Kalau I bawa keluar je lagi sangkut-sangkut. Tak apa, nanti I update you guys balik, okay? You all nak ikut I ke pergi hospital? Yes, I will go now because I baru lepas tukar pampers baby. Mana bedung dia sayang? Mana bedung dia ni? Siang baby, kejap, I badung dia dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dapat anak aku balik, lepas aku dah nangis. Kalau dapat anak balik, saya ambil kontak dengan mak dia sebab dia anak susuan. Yelah, ambil nombor kontak mak lah. Yang baby ni pun dah jadi anak susuan. Dah jadi anak susuan mami. Dia selalu tengok dalam drama je. Benda betul jadi kat diri sendiri. You tahu tak? Nabi Muhammad anak susuai. Sebab situ yang dia kan? Betul kan? I kan, the first day dia lahir, semalam baru submit untuk bayar korban tau. Bayar korban atas nama anak I. I bayar korban semalam, hari pertama dia lahir. Bagi nama apa semua untuk korban kat Yaman. Lepas tu ada, I tak tahu kat mana. Tak, kecil. Memang kecil. Itu je kan 2.4. Barang ni nak buat apa-apa? Ya, Ma. Tak tahu sebab kan dia dah mamai, lahir pukul 2 pagi. Dia masih nak buka pendai. Cici ada internet tak? I tak ada internet nak bawa you all. Aduh. Dik, pinjam, borrow your phone dik, mobile data. Nanti I balik, I bagi. Boleh. Ni pun tak kuat ni kalau data jalan. Ya. Yeah. Fuh mana yang kuat data? Ambil kejap lah. Ni, adik. Apa tu yang bawa band Siti tu? Mana? Kat rumah. Yalah, nanti lambat. Boleh nak ambil dulu? Nak pergi lah dia. Tak, kita gerak je lah. Oh, okay. Ni, terus jalan. Tapi ni dah tak line connection. Terang kena sebab dia kalau boleh. Saya tengok Siti menangis pun saya. Menangis sedih. Taklah sedih, mata dah bengkak dah ni. Kesian tengok baby. Kesian tengok anak I mana. Dah lah, first day lah ya, dah buat korban apa semua. Lepas tu tak tahulah anak tak ada. Sekejap tau korang, I nak ni, I nak pergi hospital. Sekejap, I nak line connection dulu. Yang buka-buka di kain mami di, I takut lucut je lagi. Kain, pegang je.
Eh, mana boleh tengok muka baby. Better sis and life will settle later, we'll update. Baik, you keluar. Itulah, line connection I pun tak kuat. Since you guys nak tahu, so we go. Jom. Kita pergi terus. Aduh. Allah, bukakan dia ni. Benda ni yang paling nak takut dan I tak pernah expect pun akan berlaku kat I. Tapi I tak tahulah benda jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kesian baby. Semoga dia pemudahkan urusan dek. Bersabar dek. Okay. Don't worry sis. Your baby will get to your hand with safe. Doakan I please. I memang nak anak I sangat-sangat. I have to be strong kejap. 8.2 minit. Malam terima kasih kepada anda yang mendengar. Tak, suara tak ada. Kau tengok ada termasuk bluetooth ke apa? Tak adalah. Ada suara tak geng? Suara tak ada ke? Kes baru telah mencatatkan sebanyak 5,793. Saya akan ke Shah Alam untuk ke hospital dulu. Doakan. Okey. Kalau I tak live, kalau contoh reconnect internet ke apa, means I terpaksa end sebab mungkin line I tak kuat, okay? Tapi kalau ada tu, alhamdulillah lah, you all boleh tahu update. I akan on the way ke hospital sekarang. Anyone that watching this live is praying for you, please keep your doa, ya Allah, ya Allah. Baik, jom kita terus live ini dia. Baby Aja, Anji Baby. Aduh, tak nak nangis on the pantang tapi that's why mami tanya daddy, mami tanya daddy, betul ke anak? Kalau boleh. Kenapa? Dan tu kan lewat, daddy pun pernah. Mak ni mami tanya ni betul ke anak kita rasa. Sebab mami boleh rasa. Bila jadi muka tak sayang dia ayah. Tak payah betul. Macam mana boleh jadi macam ni? Okay, siapa yang baru masuk, I shortkan cerita. Actually I baru balik rumah, baru discharge. Lepas tu I nak potong dekat tapak dekat gelang kaki anak. So I tak perasan, I tengok husband I cabut. Lepas tu dia nak buang dah. Lepas tu nasib baik sebelum dia buang tu dia baca, dia tengok eh kenapa nama lain. Lepas tu terus kita macam eh dah gelabah dah ni, anak tertukar ke kan. Sebab masa kat hospital, kita orang tak tengok pun kat gelang kaki tu sebab doktor tak ada tunjuk ke, nurse tak ada tunjuk pun kan. Just dia tengok dekat katil baby tu je. So bila I tengok tertukar, I macam memang sangat terkejut. Sebab anak lain, geng, anak lain. I dah cari anak I balik. Rasa macam tak tertukar dua baby ni. Mau 3-4 baby lagi ni. Belum tentu lagi Puan Diana tu pegang anak Siti. I tak tahu. Wallahualam. Wallahualam. Bayang sebentar mama air ni like this. Entahlah. I don't know what to say. I just want my baby. I just nak dia untuk balik je. Orang tengah berbantang boleh cakap. Dede. Tak adalah benda orang tengah berbantang. Emosi orang berbantang dia boleh tahu ke. Kami cakap macam tu apa. Saya malas pun kalau lain macam ni. Orang mulut tu tak buat. Dah lah, janganlah marah diorang.
kasihan ke anak. Mak betul, orang tengah serabut. Jangan bagi lagi serabut dekat dengan orang. Ya Allah, Fius. Sebab saya pun tengah berpantau juga ni. Semoga dipermudahkan segala urusan. Amin. Salah tu prosedur yang betul. Nas kena tunjuk ke ibu dulu untuk pastikan nama di tag kaki baby tu anak dia. Masa lepas beranak, dah tidur semua. Besoknya dia dah jaga. Dia baru bagi baby. Lepas tu bila dia bagi baby, dia suruh tengok dekat katil baby tu kan. Ada tulis. Dia tanya, betul ke baby of Siti Suryani? Saya cakap, betul lah nama saya kan. Tengok semua. Lepas tu tanyalah berapa berat baby. Saya terkejut sebab 2.31. Eh, kecilnya baby I. Macam tu. Bukan ke biasa masa nak keluar dia check dulu kan? Dua kali jugalah dia check. Banyak bersabar sis. Entahlah, tak tahu macam mana boleh tertukar. Pun tak tahu nak cakap. I don't know what to say. It's just that bila I tengok anak ni, I pun pelik. Everyone is pelik sebenarnya. Tapi tak berani nak tegur. Even I sendiri, I pelik. Tapi tak berani nak cakap sebab takkanlah I nak cakap ni bukan anak I. Takkanlah I nak cakap macam tu kan. Cuma I boleh rasa lah. Bila dah dapat baby, takkanlah kita nak tolak kan. Eh, ni bukan anak aku ni. Macam tu kan. Padahal dah dekat situ dia memang terang-terang nama. Cumanya macam firasat hati tu memang boleh cakap. Memang ni lah. Memang kata rasa-rasa bukan anak. Sebab tengok gambar lain, datang lain. Tu yang kita jadi macam ni. Tak. I cuba untuk tenangkan diri. I try my best. I'm not sure lah yang nanti tengokkan. Sabar sis, mungkin Kak Yong semoga dipermudahkan. Ya sayang, hanya orang yang tahu je macam mana rasa dia. I minta-minta sangat anak I ada dengan orang yang jaga tu dengan baik. Baby ni kesian. Baby yang I pun kesian. Tak tahu kat mana. Sebab dia tak tukar rawatan ni. Anak kita dah lah baru lahir semalam. Lepas tu dia discharge semalam juga, kan. Kalau ikutlah. Tapi I tak tahulah sama ada betul ke tidak. Dia akan discharge semalam ke dia tertukar dengan ibu yang lain ke. I tak tahu. Ni bukan salah tulis kat tag nama sebab tak mungkin dek bersalin pun tertukar. Saya yakin memang tersalah baby. Betul, saya pun sangat yakin sebab saya rasa memang tak mungkin. Tak mungkin salah tag. Sebab setahu saya lepas saya beranak je, nurse tu terus tunjukkan saya tag. Dia kata betul tak nama ni apa semua. Terus dia pasangkan. Susahkan beranak musim ni nak tengok anak, kena tengok gambar je. Bukan tengok depan-depan lah, hai sedihnya. I lahir kat hospital swasta. Jadi nurse memang jaga dia, memang ambil kat nursery. Sebab I pun time tu tengah mabuk, memang pening sangat. I tidur, I rehat. So esoknya, bukan esoknya lah, means pagi lah pagi. Sebab I beranak pukul 2.36 pagi. Then pukul dalam pukul 8 macam tu dia hantar anak kat I. Dalam pukul 8 kot, tak silap. I on the way to hospital untuk pergi buat DNA balik sebab hospital suruh datang. Dah dapat keputusan. Ya Allah lah, takutnya kalau anak lahir semalam pasal keluar hospital semalam juga, semoga dia dipermudahkan. Yes. I cakap ni apa benda ni? Orang tengah gelabar nak kecam. Tertukar anak kot. Benda bukan kecil-kecil. Korang tolonglah. Itulah pasal ada juga yang nak kecam. Nama kat kata baby tu, pihak hospital silap letak baby tu sis, kecuali yang pihak hospital. Min Is, nama betul kan? Ni ada ayah kat sini. Biasanya diorang lepas bersalin terus pasang tag nama. Rasanya masa discharge tu diorang tak check betul-betul tu. Semoga dipermudahkan. Amin. Kuatnya awak. Kalau saya handphone dah tak mampu nak pegang dah, mesti menggigil nak cepat sampai je kat hospital. I cuba tenang. Seriously, I cuba tenang. I try to ni lah. Private memang tak strict macam hospital government kot. Not sure. I don't want to comment anything. Kenapa tak tanya nurse yang uruskan baby tu? Sepatutnya tanya betul-betul suruh keluar tadi. Tengok tag nama. Sebelum I balik, I just
tengok dekat katil saja. And nurse pun memang tunjuk kat katil saja. Dia tak tunjuk yang dekat tek kaki ke apa semua, tak ada. Oh, okey, okey. Dekat page ibu hamil hari tu ada tersilap baby, tapi alhamdulillah lepas DNA baby tu kembali pada parents masing-masing. I tak sabar nak tunggu mana baby I takut sangat-sangat. Dah jadi ibu susuan dah anak ni. Sayang. Anak ni dah jadi ibu susuan I dah. Pasal anak I pun I tak tahu kat mana. I takut kalau dia keluar semalam sebab dia baru lahir semalam. Dia baru je lahir semalam. Lepas tu semalam juga I buat korban untuk anak I. I buat korban untuk anak I. Allahuakbar. Ayah nak ikut. Ayah tukar baju je. Dia tak mandi. Dia tak masuk lagi. Tak masuk charger dia rasa. Ayah minta Farid. Aduh. I'm okay. InsyaAllah Allah termudahkan. I doa sangat-sangat malam ni I dapat jumpa anak I. Besok I nak berpantang dengan dia sama-sama. Thank you, you all. Kena end. Apa ni? Tak cah anak kita kalau lama dalam NSU. Pastikan tak nama betul. Ah, okay, as a reminder, dekat semua yang bakal melahirkan anak tahun ni, tak kisahlah tahun ni ke tahun depan ke tahun bila-bila ke, sebelum balik nanti korang check dulu tag nama anak korang tau. Please check please, sebab kita tak jangka tahu-tahu balik kita bawa balik anak orang lain. Thank you Farida. Oh, betul tu tukar ya. Baby kita orang baru, kiranya baru lahir semalam. Semalam juga semalam dia dah keluar. Kalau tak ikut tak cukup rawatan lah. Jadi apa-apa sakit ke? Baby tu dah keluar.
Ha, sebab tak dia 26 se- kalau ikutkan tarikh daripada yang ni daripada ni 10. Dia punya tu tak buka lagi eh? Ha? Dia punya tak, tadi kan dah kami baru kerat. Kami tengok asal nama mak lain. Tu yang pelik. Nama doktor memang bawah pas sekali. Pas tu tarikh lahir pun lain. Tarikh lahir dia pun lain. Dia lahir 11 hari bulan 10 hari bulan 6 pukul 3 petang. Siti lahir 11 malam pagi pukul 2. Uri memang betul sebab time Uri memang ambil terus ambil daripada situ. Uri betul. Sebab tu lah Siti macam kita tanya dengan Capi masa baby dia hantar dalam bilik, dia kata betul ke anak? Masa tu tak rasa lain. Bukan tapi ayah ada cakap. Ayah pun ada cakap kan lain kan. Tengok macam ayah kata jangan tertukar pula. Tak, bukan ayah seorang je cakap. Siti video call dengan Kak Intan pun Kak Intan cakap yang sama. Lepas tu dengan Abijan pun Abijan cakap sama. Dia macam ayah cakap jangan tertukar sudah. Ya, dorang kira macam dorang kata lah kenapa lain. Dorang semua tegur tapi ayah tak berani nak cakap lah. Ayah tak cakap lah lain sebab baby memang kita tak boleh. Yalah, kita tak boleh nak cam kan. Tapi ayah ada lah dalam perasaan cakap tukar dah. Kesian masa baby yang call tu dia tak ada. Tapi takut tu lah. Berak dia semua dah okey ya. Abijam tanya tadi kenapa berak dia tak warna hitam. Ha. Mama pun tanya kenapa berak dia tak warna hitam. Berak dia dah kira macam orang sihat. Baby sihat. Dah kuning kan dia punya berak dia. Kira dah baby tu dah okey. Ini dah besar. Dia dah maksudnya dia dah hari yang ketiga baby kita. Itu kecoh dekat situ. Kecoh 64. Berapa view? 64K. Orang tu pun dia dah panggil dah. Tak tahu lah sebab dia suruh kita orang datang hospital je, itu je. Dia tak cakap apa-apa. Dia suruh kita pergi hospital. Bawa baby tengah tunggu je jawapan, tak tahu macam mana. Janganlah. Tak tengok ke baju baby semasa nurse bawa kat Siti? Baju baby dia baru ambil masa nak discharge. Dia pakaikan kat baby. Nurse tu yang pakaikan. Itu bukan salah kita masalahnya. Kak Intan banyak kali confuse mula-mula. Kak Intan confuse. Kak Intan kan kita video call kan masa tu kat hospital dengan Kak Echa. Lepas tu Kak Echa selalu cakap, anak kau ke tu? Dia cakap. Dia kata tak tertukar ke? Ya ke? Macam lain je. Tapi tak berani nak cakap sebab baby. Baby nama dan nama kita takkan kita nak cakap. Yang masa Siti hantar kat ayah. Yang gambar first tu memang betul. Gambar first tu betul kan ya kan? Gambar Adam kan? Ada gambar yang first Siti hantar kat ayah. Gambar baru lahir yang baju kuning suruh tu. Suruh Sari hantar kat tol ni. Kita orang tunggu kat tol ya. Sebelum tol. Ni telefon siapa? Telefon I. Tol nanti dia kan. Terbalik dia. Biar je. Ambillah ibu kuat dan boleh peluk anak kandung semula rezeki. Allah nak bagi dua anak sekaligus pada ibu. Terus jadi anak susuan. Anak saya pun saya tak tahu kat mana. Jadi ibu susu. Jadi. Yelah baby tu kat mana. Susukan anak aku tu tak ada masalah. Moga Siti kuat tapi baby tu nangis. Susukan. Ya ya. Saya susukan dia. Takkanlah saya nak biarkan dia. Saya pun kesian. Baby ni tak salah apa-apa pun. Tadi saya siap belikan dah prepare semua benda yang terbaik untuk baby. Anak kita jaga. Wajarlah dia menangis. Anak dia tertukar kot. Korang ni cakap tak elok lah. Bentan lah. Apalah. Cuba letak diri korang kat tempat dia. Lagi teruk rasanya. Bagi kata-kata semangat lah. Depan ni tak ada. Thank you. Thank you so much. Kat tu jelutuk ada. Ni tengah on the way hospital. Dekat hospital. Area Shah Alam. Keep strong ya rezeki Allah. Dapat dua anak jaga diri. Kita doakan anak you okay. Moga dia juga bersama ibu yang baik-baik. Amin. Mel. Handphone ayah atas meja makan tu je. Cuba tengok. Ada. Ambil lah. Ni ada kat tol. Tol mana dia tu? Setia Alam. Ha? Sian sangat. Sian baby. Tapi kuat susu ya ni. Ni kuat susu. Dia kuat menyusu tak macam Adam. Tak
tak macam Adam. Kalau dia Adam tidur je. Adam pada hari ni. Oh, dia berpandu pada hari. Ha, yelah, masa awal-awal kan. Awal-awal dia tidur. Anda siap pakaikan baju tu tak check juga ke sebelum balik? Allahuakbar, jual sangat pihak hospital. Itulah tu. Tapi saya pun tak nak cakap apalah. Yang penting saya nak baby je. Tu je. Saya nak baby je. Baru je balik hospital. Tengok adik, apa ni, hospital swasta bayar mahal-mahal atau baby pun gagal. Kalau saya sebelum jumpa baby saya, saya hempas diorang kata baby apa punya kerja. Ada ingat kan tertukar baby ni dekat dalam cerita drama je punya, kat dalam sendiri tertukar. Macam mana baby tertukar? Patutlah orang pelik. Apa saya hidung lain? Adam hidung lain. Macam lahir. Lepas tu muka Adam lebar. Saya memang mula-mula tangkap tu. Muka anak kita lain kan masa awal-awal. Sebab daddy cakap ya. Sebab fikir. Sebab dah keesokan hari. Takut dia dah berubah. Takutkan malam-malam. Yalah, dia tarik ke apa kan. Keluar. Kita tak tahu. Sama kat macam Adam mula-mula keluar. Tapi mami boleh rasa anak lain. Memang mami rasa anak lain. Memanglah. Ayat pertama tu yang mami tanya dengan daddy. Tadi tak pergi keluar lagi. Apa yang sedar? Kami yang sedar. Syafiq sedar. Dia potong. Siti cakap tolong buka ni ke kaki. Lepas tu dia buka. Dia dah nak buang dah. Lepas tu dia baca. Sebab baik dia baca nama. Dia baca nama. Lepas tu dia tengok nama. Bukan nama Siti. Nama apa tadi? Diana binti Abdullah kan? Kadang dia orang nak lepas tangan. Now COVID season. They also more work and stress. So we can play anyway. Just now need the baby safety and change back. Yes. I minta baby dapat tukar je. Selalu I tengok dalam drama je kan. I sendiri pun macam terkejut. I tak tahu nak cakap. Ni reality happen to myself sendiri. Cemas weh anak sendiri. Cepat sikit boleh tak? Aduh, no easy yang kata ke sabar. Tak boleh. Tak, I tak masuk. I don't think so. I tahu dalam hospital tak boleh nak buat live. Tenang je puan. Kalau saya meraung seakan dah. Tadi dah meraung dah. Cuba bertenang. Sebab I rasa I tak nak pening-pening. I just nak my baby je. Kalau nak kenang tu je lagi kan. Menangis tak sudah je lagi. Dah bayar korban dah ya untuk baby? Ha? Dah bayar seekor kambing dah buat korban atas nama baby. Tutup lah saya ke bawah ya. Tak, buat korban. Letak nama buat anak bukan buat akikah. Buat korban. Thank you. Yeah, I'm gonna keep in touch dengan parents baby tu. Mungkin diorang pun tak perasan. I rasa kalau diorang perasan pun, diorang mesti call hospital. Nasib baik suami I tak buang tag tu. Kalau tidak sampai bila-bila. Okay, done. Semoga Allah mudahkan segala urusan dan berjumpa dengan baby tu. Amin. Kalau saya tak tengok tag tu, tak buang mesti. Ni kan tak tahu. Saya mesti tengok. Sebab ni kan mesti nak tahu tengok betul tak. Kau tak sampai bila tak tahu baby. Macam-macam pun saya tengok.
betul ada. Yalah. Mama tak rasa dia. Mama dah tak datang mama cakap. Apa? Kenapa lain ha, muka? Macam lain. Time mama datang bermula tu. Macam mama teliti dia tengok dekat tag tu. Gambar. Tak, mama tak tengok tag. Layar. Mama tak tengok tag. Mama tengok muka. Lepas tu mama tengok Siti tukar Pampers baby. Mama tanya kenapa dia tak berak hitam ke? Kenapa dia berak apa ni? Mama pun tanya. Yalah, kalau kuning tu dah lama. Saya pun dah beranak dua kali tapi tak pernah tengok pun nama tag kaki anak. Cuak terus tanya lagi. Alhamdulillah lagi cakap dia cek kisah sis boleh dijadikan pengajaran depan ni untuk hati-hati. Cik baik husband awak cek. Kalau tidak, okay. Anak first tengok nombor handphone ibu atau family di Diana tu kan hospital masih simpan. Ya. Yeah. Tapi saya pun tak tahu anak saya tertukar dengan Diana ke, anak saya tertukar dengan ibu mana ke, sebab yelah beranak bukan saya dengan Diana je berdua. Ada yang lain-lain lagi kan. Jadi apapun saya tak tahu nak cakap anak saya kat mana. Saya just nak baby balik. Sebab saya risau kalau dia keluar awal sebab dia baru beranak semalam kan. Baby baru lahir 10 hari bulan 6. Siapa ni saya belakang ni? Ya Allah, semoga dipermudahkan. Siti nurse tak check ke masa keluar dari pintu ward. Tadi biasa guard pun akan check tag kat kaki. Diorang tak check tag kat kaki. Diorang tengok dekat katil baby je. Even masa dihantar kat Siti pun anak, dia just tunjuk kat katil baby sahaja. Kat mana ni? Dia kata, aduh, saya tengok kat drama je. Bila berlaku macam ni takut pun rasa. Itulah pasal nasib baik I tengok anak. Nasib baik suami I tengok tag. Kau tengok je lah aku tengah buat kereta ni pergi hospital ni. Diorang semua tengah tengok live lah. Apa tu? Diorang call-call. Habis anak tertukar. Cik baik husband I tengok tag. Is from Singapore. Hi, orang Singapore. Okay, I dah nak dekat dah dengan hospital. Lagi sikit je. I think 5 minit kot. Tak sampai. Tak sampai 5 minit. Saya sebelum keluar hospital, security akan suruh kita bacakan nombor IC ibu sama tak IC. Itu kalau dekat hospital kerajaan. Memang macam tu. Saya pun pernah masuk anak kat NICU. Dia check dia suruh baca IC. Memang saya tahu kalau kat hospital kerajaan diorang akan normally siap double check DNA. Tapi ni tak tahulah. Jadi masa beranak anak first kat hospital ni tak ada masalah pun. Second time ni tak tahu benda dah nak jadi dah kan. Nasib baik lah check. Nasib baik check kat tapak dekat ni swasta we, government very strict masa nak discharge. Kena mention your name and IC based on tag. Sabar ya. Yes, I beranak kat swasta. So tak ada, dia tak ada minta check apa pun. Just tengok dekat katil baby tu je nama baby. Masa dia hantar baby kat I pun, dia cakap betul tak nama Siti Suriani. Lepas tu tengok lah. Betul. Anak sesuai insyaAllah. Lebih cerdik pandai ikut cara orang Arab dari zaman Rasulullah. Yang penting halalkan susu yang diberi insyaAllah. Allah sis pemudahkan, beri kebaikan buat sis lepas ni. Memang saya dah halalkan dah susu untuk anak ni. Dan juga anak I pun I fikir juga kan. Kau yang datang? Kau pergi sama cik dia? Hai Ayu. Ada buat. Lain kali korang tengok lah tau. Sebab Siti pun tak nak cakap lah. Siti tak jangka benda ni jadi kat Siti. Siti langsung tak jangka. Dia nak sampai dah kot, I think. Dia dah pergi hospital. Macam ni tak turun ni?
turun. Nah, ayah kena angkat baby. Kenapa tak turun? CD tak turun. Sebab baru lepas kan. Masuk kat sini. Tu rower masuk kat sini. Dia perlukan air untuk turun sekali ke untuk DNA? Apa, nanti tengok dulu macam mana kalau bawa kalau dia perlu turun, kalau dia perlu, ha, kalau dia perlu turun nanti bagi tahu mami, mami turun. Kalau bukan mandikan apa ni tape plot. Jadi macam tu nanti. Ah, jadi macam apa ya? Dekat yang Adam. Yang Adam. Hospital Adam. Oh tu. Hospital mana? Ada yang Adam tukar ke? Kan, kan Adam kan yang baca hospital nama buat tadi lambat tau. Apa sih nak? Mak. Hello. Belakang ni tak boleh, boleh. Boleh. Sekejap. Dia tak boleh, belakang depan tak boleh. Swasta atau kerajaan, setiap manusia kadang-kadang ada buat kesilapan mudah. Betul, tu yang kita. Yes, yes. That's why I tak nak marah ke apa. I cuma nak baby I balik je. Cuma hati-hatilah. Just before, after this, hati-hatilah. Sebab benda ni bukan benda kecil tau. Kalau I tak perasan, anak I tertukar sampai bila-bila I jaga baby orang lain. Dan anak I tak tahu kat mana sampai bila-bila. Sampai bila-bila, okay? I never know where's my baby. Anak I akan membesar dengan ibu lain. Dan I jaga anak orang lain. Macam tu. Masih ada lagi ke zaman ni boleh tertukar anak? Saya dah pernah rasa nasib baik suami saya cepat tengok Alhamdulillah dah 22 tahun umur dia. Ni pun nasib baik suami saya tengok. Sebelum nak buang tag tu, suami saya tengok nasib baik. Okay, saya dah sampai ke hospital. Tapi I think I bagi my husband masuk dulu je lagi. Kalau pihak hospital perlu I turun, I akan turun. Buka kat ayah. Tu, ayah pegang beg dulu. Jalan pun jauh. Tak, nanti kalau ni air datang kan. Kalau dia perlu, cakap je dengan mami. Kena ambil tu lah. Wheelchair. Maksudnya kena pergi situ. Kena wheelchair. Nah. Ayah ambil dulu. Boleh. Sebab dia sudah datang buat baby. Dia sudah datang buat baby dulu. Nanti kalau... Atau nak terbalik kan? Nak ni kepala sini? Sebalik sini. Boleh tak? Nanti kalau kena datang, saya bawa wheelchair. Nanti ambil wheelchair dulu ni. Tunggu update jap. Benda tak ada orang minta, tapi adik Kimah keep strong, insyaAllah dapat semula. Tapi jangan putuskan hubungan dengan keluarga baby yang tertukar tu, sebab dah jadi anak susuan. Betul. Saya akan, kalau saya jumpa ibu yang jaga anak saya, dan apa, kira saya akan ambil nombor kontak orang tu. Tu je yang penting, saya akan ambil nombor kontak orang tu. Saya cuma risau mana anak saya tu je. Ya Allah. Sebelum nurse bagi kat saya, check dulu tangan kaki. Alhamdulillah semua selamat. Alhamdulillah. Tak jadi dekat you all. It happened to me. And macam I cakap lah, kalau suami saya tak check, I think sampai bila-bila anak I takkan ada dengan I. Thank you Hana yang doakan. Thank you Maria. Thank you so much. Thank you korang yang temankan I. Semua perasaan I bertukar bau. Semua perasaan tengah tak betul. Tengah macam tak tahu sama ada I nak relax ke apa, nak nangis ke, tak tahu. I just macam blank. Right now I am blank. It's not a drama. It's a reality. Dan
Yes, I sendiri pun rasa macam sebelum ni aku hanya tengok drama anak tertukar, tapi ni betul-betul jadi dengan I. Kadang demo mandikan baby tu main masuk katil anak saya, time saya menyusu baru perasan nama lain. Ya Allah, ada ya. Ya Allah. Katil tu yang baby cot tu memang betul-betul nama I tau. So memang betul-betul nama saya. Saya lahirkan baby semalam 11 hari bulan 6 pukul 2.36 pagi saya lahirkan baby. So pagi kan, waktu tu pagi saya memang tak larat. Lepas saya beranak, saya dah mamai, mamai ubat. So dah macam mata pun dah macam nak tidur. So totally I was sleep after that. Lepas tu pagi pukul 8 pagi nurse saya minta, boleh tak saya nak tengok baby. Lepas tu nurse bawa baby, dia bawa baby daripada nursery, bawa dan jumpa dengan I. And then dia tanya betul tak baby Alsiti Suriani. Then I cakap okay betul. Yelah sebab kita tengok nama anak di situ kan. Betul, tanyalah berapa berat baby. Sebab malam masa I beranak baby tu, dia tak bagi tahu dengan I berapa berat apa semua. Dia tak update. Dia kata besok pagi baru dia akan bagi tahu berapa berat baby semua. Okay, I'm like, pagi tu dia bagi tahu dengan I berat baby 2.31. So I macam terkejut. I terkejut sangat sebab kecilnya baby I. I rasa macam I lahirkan baby besar. So tak apalah. Okay. Sebab I pun tak sedar waktu tu. Then I don't want to say anything. Kemudian I macam lepas nurse tu pergi keluar je, I terus directly tanya dengan husband I kata, sayang, betul ke ni anak kita? Tu perkataan pertama yang I tanya dengan suami I. I tak tahu kenapa perasaan I rasa macam lain. Memang I rasa lain. I cakap, yang betul ke anak kita ni? Banyak kali I tanya, betul ke yang? Tengoklah kejap, betul ke yang? So kenapa lain? Lepas tu macam, sampai betul lah I yang tengok. Dia cakap macam tu. So macam, okay. Tapi kita sebagai ibu, kita naluri kita boleh rasa tau. I boleh rasa. Tapi I tak nak cakap apa sebab nama dah betul. Nama kita dekat katil tu. Just tak check tag lah sebab nurse pun tak ada tunjuk tag kat kaki. Memang tak ada tunjuk. Tu tak apalah. Okay. Kita pun susukan anak apa semua. Then I tak tahu pula balik-balik hari ni after discharge, I kena tidur lah. Tidur dulu cukupkan 24 jam. Kiranya hari ni balik. Dan bila I balik, I tengok I suruh suami I cabut tag kat kaki. Suami I hampir nak buang. Tapi nasib baik Allah tu bukakan hati dia untuk baca nama dekat tag kaki. Bila tengok dekat tag kaki, tengok-tengok, ya Allah, bukan nama saya, nama ibu lain lah. Baby of Diana binti Abdullah, tak silap saya. So tengok-tengok kat situ, terus rasa lain. Macam betul ke ni anak kita? Betul ke ni anak kita? Tertukar anak ke? Tertukar tag ke? Tersalah apa ni? Tak tahu. Tak tahu nak cakap macam mana. Faham tak? So I terus macam call. I suruh yang call hospital sekarang, yang tanya dengan diorang macam mana ni. Lepas tu diorang kata nanti akan update. So pukul 7 lebih tadi tu, ni sekarang diorang dah update. Diorang suruh pergi hospital. Ni I dah ada kat hospital dah. I tengah tunggu jawapan dan I tengah menanti mana anak I. I risau kalau anak I keluar lebih awal sebab yang baby Diana tu dia lahir awal sehari. So maksudnya dia lahir pada 10 hari bulan 6. So dia lahir 10 hari bulan 6. Let's say kalau kata Diana tu tak ambil anak I, anak I tak cukup 24 jam untuk check whether kesihatan dia okey tak, check kuning semua kan. Sebab kan kena perhatikan baby dulu within 24 hours kan. Then kalau in case dia keluar awal, maksudnya macam hari ni dia baru lahir dan hari ni juga dia keluar. Tapi wallahualam, I tak boleh nak cakap benda tu is it true or not. Because I pun tak pasti anak I kat mana. Tu je I boleh cakap, I tak pasti anak I kat mana. Semalam juga bila I dah dapat second baby ni, I terus buat korban. I masukkan nama anak I yang pertama Putra Adam Rizki. Lepas tu I namakan anak I yang kedua Putra Aiman Zafran. I namakan. Lepas tu terus I buat korban untuk dua-dua anak I. Dah macam cerita Nabi kan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
seorang anak yang ada ibu susuan apa semua. I tak tahu. Okay, baby sekarang tak ada lagi dengan I, tak ada lagi dengan Sisti. Jadi I've been waiting for my baby. I feel you sick, but keep strong, okay? I doakan semoga you dapat jumpa baby. I semula doa zikir banyak-banyak, insyaAllah. Thank you so much. Allahu sedihnya bila jadi macam ni. Kau dah 5 kali kenyang tu, dah jadi anak susuan. Yelah, kita dah duduk dengan dia kat hospital. Jadi, I dah memang dah susukan dia. Balik tadi pun I susukan dia juga. Saya lupa nak check tag lah masa anak bersalin 2008. Masa bersalin baby terus asingkan, satu hari dapat tengok baby apa pun, semoga dipermudahkan. I pun lepas bersalin, I memang tidur sebab I tengah mamai sangat. So nurse kata, takpelah you rest, biar nursery jaga. Jadi bila macam tu, I didn't expect anything sebab I first baby I lahirkan kat sini, okay. Cuma I sedih lah, I sedih sangat-sangat sebab I tak tahu anak I kat mana. And then Puan Diana tu pun I tak sure sama ada dia aware tak anak dia tertukar. I'm not sure Puan Diana tu dekat mana. Honestly, I tak tahu. Sebab kalau dia tertukar anak, mesti dia akan call pihak hospital, betul tak? Sabar, sabar, jangan stress. Baru lepas bersalin, jangan sedih, doa banyak-banyak. Minta Allah tunjukkan jalan jumpa baby sis balik. Betul tu je I minta. I just nak tengok baby I balik je. I nak tengok baby I balik. Aduh, sukalah. Allah is planning something for you. I sampai sekarang simpan semua tak kaki anak. InsyaAllah Allah takdirkan awak jadi ibu susu untuk baby tu. Awak akan ditemukan semula dengan anak awak. Strong. Thank you. Rasanya kalau ada nama, senang cari dah anak tu. Takkan hospital tak call, dan ibu yang tak ambil anak tu pun takkan tak mengadu kat hospital. That's why ibu tu pun macam diam. I pun tak tahu anak I kat mana. Sama ada tertukar dengan Puan Diana atau tertukar dengan ibu lain. Tak pasti anak I dah keluar discharge awal ke tidak. Tapi kalau ya, anak saya bersama dengan Puan Diana, mean is anak I tak cukup rawatan. Anak I keluar awal ke apa-apa jadi, I tak tahu. Aduh. Sebab I boleh rasa lepas anak I lahir tu, I rasa macam lain. I rasa totally lain tau, anak I tak sama. I tengok muka, I boleh rasa. Aduh, lambat lagi ke? I tengah tunggu. I duduk dalam kereta sekarang, I tak sanggup nak turun je lagi kan. Tengah tunggu dorang. 80K bersama Siti. Be strong Siti. Semoga doa seorang ibu tiada hijab. InsyaAllah Siti akan dapat balik anak Siti. Berdebar kan? I pun berdebar guys. I know ramai mami dekat luar sana yang bersama dengan I. Allah. Yes, dah jadi anak susuan. Sekiranya sis ni ada anak perempuan, diorang akan jadi adik-beradik susuan. Betul ke salah? Macam mana maksudnya? I tak sure. Tapi yang I pasti adalah kalau I dah susukan anak tu, dah kenyang sebanyak berapa kali, I think 5 times eh. Dan mean is anak tu dah jadi anak susuan I. Allah sedih lah, semoga awak kuat ya. Thank you so much. Thank you so much Zulaika.
Kalau Diana atau ibu-ibu lain tu tak notice tak nama baby complicated case ni. Aduh, sianya. It can be so complicated, guys. Masalahnya, suami I pun hampir tak tengok tau tag tu. Kalau Allah tak jentikkan hati dia untuk tengok tag tu, I rasa I tak tahu anak I. I think I tak tahu anak I kat mana. I think I tak tahu anak I jadi apa, besar kat mana, siapa jaga. Ha, itulah pasal ni bukan ni hilang dompet. Hilang dompet, saya tak kisahlah. Taklah dompet tu hilang, nanti IC ke apa semua boleh buat balik. Ni hilang anak weh, ni hilang anak. Ni cerita dia hilang anak. Saya tak tahu anak saya kat mana. Dan saya tak tahu dia bersama dengan ibu mana. I don't know. Baby saya hilang, I don't know weh. Sida, I think better you masuk kau sebelah dengan suami you. Lepas bantah ke anak macam ni tak boleh seorang ni. Kes besar mesti lama urusan tu. Okay guys, I rasa kalau I masuk kat dalam, I takut I tak boleh handle. Nanti I jadi macam, you know, like lagi tambah debar. Sebab dalam tu keadaan hospital, and I remember anak I remember waktu sakit bersalin tu. Jadi I rasa better I duduk dalam kereta and I tunggu kat sini. Thank you. Akak dulu lahirkan baby, doktor terus tunjuk letak atas perut. Akak bagi tahu anak lelaki, akak dapat tengok ada tanda lahir kat belakang peha. Tiap kali nurse tolong mandikan, akak check kat belakang peha dia. Akak masa Siti lahirkan tu, dia pun ada tunjuk. Dia kata, dia cakap dengan suami, ayah bacakan jantina baby. Ayah sebutkan jantina baby. Jadi my husband sebutlah jantina baby. Dia kata apa lelaki kan. So bila dah bagi tahu, then dia terus ambil mandi-mandikan, jahit air apa semua. Kemudian husband I keluar, masuk balik, azankan. Okay. Thank you semua yang WhatsApp I. Ada juga kawan-kawan I yang tengah tengok live. Diorang semua WhatsApp and bagi kata-kata semangat. I really appreciate you guys. I tak tahu keadaan ni macam mana sebab my mom pun tak dengar I. So I dengan suami I dan ayah mertua I, my dad ada kat rumah lah. Cuma my mom tak dengar I, so I tak tahu lah. Tapi ada korang lah, at least you all teman I kan. You all teman I yang ada kat sini. Yeah, I try to keep calm, insyaAllah. Puan Diana tu beranak awal, lagi should be she can recognize her own baby sebab dah many hours dengan baby dia. You know what? I tertukar baby ni, I don't think dia tertukar on the last day masa I nak check out. Mean is semalam I beranak, hari ni I balik. Kan? Semalam I beranak, hari ni I balik. So masa I balik hari ni, bukanlah hari yang I rasa dia baru tertukar hari ni. Cause muka baby yang I pegang ni, I ingat dia bagi I daripada semalam. Maksudnya I beranak pukul 2:36 pagi. Jadi pukul 8 pagi lepas I dah bangun tidur, I minta baby dan dia hantar. Inilah dia babynya. Dan I tanya dengan suami I, betul ke yang anak kita? Masa first dihantar dengan I tanya, betul ke yang? Maksudnya kan, dia tertukar ni daripada semalam lagi. Daripada semalam lagi sebelum dihantar kat I. Dia tertukar waktu tu. Dia bukan ter-exchange masa nak balik tau, tak. Dia bukan ter-exchange masa nak balik. Maksudnya anak I semalam lagi tertukar. Saya research hari tu, nurse akan check tag. Saya tahu kalau dekat government, sebab saya pernah, anak saya pernah kuning teruk dulu. Lahir swasta lepas masa kuning tu, sebab kuning lama. Jadi saya hantar dia dekat hospital, kerajaan lah, government hospital.
And then pergi lepas lepas daripada balik tu diorang siap buat DNA semua. So that's, memang confirm lah that is my my son kan, sebab dah ada dah check DNA. Tapi memang serious lah, I cakap siapa yang kerja hospital especially government, lagilah anak ramai kan, baby banyak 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 baby, and then tak recognize pun mana satu anak kita. Ya sayang, kenapa sayang, cakap je. Tumpang sepati dek, semoga dia memudahkan urusan. Thank you. Allah, I dapat jawapan. Suami I message I, suami I WhatsApp I. Anak I memang betul tertukar, doktor cakap. Pihak hospital cakap anak I memang betul tertukar. Mana anak I? Aduh. Nangis. Anak I. Aduh. Memang betul tertukar guys. Sebab saya tak nak masuk, saya tak nak masuk ke dalam. Nanti keadaan tegang apa semua, saya tak nak. Allahuakbar. Saya tengah risau ni. Tengah tengok. Ya Allah. Ya Allah. Allah, anak saya memang betul-betul tertukar. Pihak hospital cakap, and I don't know where my anak. I takut kalau ibu yang bawa balik anak I tu dah buka tag semua, so dah tak dapat nak trace ke, I tak tahu macam mana. Sabar sikit. InsyaAllah. I kesian juga dengan anak yang I bawa tu. Bila I tengok muka dia, I rasa sedih sangat. I rasa kesian sangat I tengok dia. Weh, kesian weh. Kita bayangkan kita bawa anak orang kan. Baby tu baru lagi lahir. Lepas tu pula, kita ni... dah bawa anak anak kita pula dah tak ada dengan kita kan. Dah baru lepas lahir. Baru lepas lahir kan. Kalaulah saya tak perasan, saya rasa sampai bila-bila anak saya tak dengar saya. Sampai bila-bila saya jaga anak orang lain. Yes, I ada. I ada tag ibu baby yang asal. Dah. I dah bagi dengan
pihak hospital. I bawa tag you tu sekali. InsyaAllah. Saya ikut nangis juga sekali. Semoga dia bertemukan. Baby tu, baby you juga sayang. He's still your son, yeah. That's why I sedih sebab anak tu dah jadi anak susu kan I. Macam selalu tengok drama je weh. Ni cerita betul weh. Jadi kat diri sendiri pula tu. Baru je nak buat apa orang kata, dah relax her baby. Besok kau dah ambil confinement lady semua kan jaga. Aduh, I tengah tunggu jawapan dia seterusnya. I tengah tunggu update seterusnya daripada suami I. I tunggu dia WhatsApp I. Korang, husband I baru call I. I think you better share the hospital mana name. So manalah tahu saudara-saudara sampai bersalin kat situ nampak live ni. Okay, I just got a call daripada my husband. Dia cakap diorang find out my baby. Tapi I tak sure sama ada I kena. I will wait another happy news from you sayang. Jap, I tengah tunggu my husband untuk call I ni. Do I need to go down right now ke macam mana ke? I'm not sure sama ada I kena turun ke macam mana ni sayang. Sebab suami saya tengah settlekan untuk jumpa dengan ibu yang dah tertukar baby dengan saya. Tadi suami saya cakap ibu tu ada jaga baby saya. Ada jaga baby saya dan ibu tu masih ada kat hospital. Anak saya okey je dia cakap macam tu. Saya tak dapat jumpa lagi. And saya tak tahu sekarang ni saya kena turun ke macam mana ke, nak kena pergi sana ke, saya tak tahu. I tengah tunggu suami I untuk bagi info I. Okay, sekejap. Is that my husband? Sekejap guys, I letak you all kat sini dulu. I will go there now. Sekejap eh. Sabar guys. Mana I tak nampak suami I pun. Alhamdulillah baby masih di hospital. Sekejap, I nak dapatkan anak I sekejap. Masalahnya I tak nampak mana suami I ni. Takde, I tak bawa sweater. I terus keluar je. Sejuk sangat. Tadi suami saya cakap dia tengah nak jumpakan dengan ibu tu. So saya tak tahu saya nak kena turun ke ke mana ke. Saya tak nampak suami saya mana ni. Tak ada. Baby you kat
hospital. Habis tu Puan Diana bawa baby siapa yang jaga baby tu? Okay, I don't know. Sekarang ni I dapat tahu just ada anak I memang tertukar. Lepas tu anak I ada dekat I sebenarnya sejuk juga ni. Anak I ada. Ya Allah, sejuklah aircon. Anak saya ada dengan ibu yang masih ada kat hospital tu. Tapi saya tak tahu ibunya siapa. So, saya tak tahu diorang tertukar dengan berapa ibu. Yang pasti, Puan Diana tu sepatutnya dia dah discharge tau. Sejuk eh. Apa benda ni? Macam tak logik je. Anda sebagai ibu takkan tak tengok anak sebelum disat? Takkanlah sebagai anak, ibu tak kenal anak sendiri? Puan, Puan, saya tak tahu nak cakap macam mana dengan Puan. Saya tak tahu nak cakap macam mana dengan Puan. Minta maaf lah eh Puan. Can I go down now? Ah, diorang tengah bawa ni. Okay guys, I will leave you guys here. I akan masuk hospital dulu. So you all tunggu, nanti I update korang. Diorang bawakan I will chair. I akan ambil nombor kontak ibu tu tau. Boleh turun. Diorang bawa wheelchair nak? Haa. Sejuk juga Siti, kunci kat mana?
Bye.